Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri akan mencadangkan agar usaha memperkukuh kedudukan bahasa Melayu dibawa ke sidang kemuncak ASEAN ke-47. Beliau berkata, perjuangan Malaysia dalam mempertahankan bahasa Melayu di rantau ini perlu diteruskan dengan pendekatan yang lebih menyeluruh di peringkat ASEAN. Papa, saya simpul tak apa untuk rumah saya. Woi, saya menunggu dari pagi sampai sekarang. Tidak ada yang datang. Pada gelaran KTT ASEAN di Malaysia, ada satu momen lucu tapi juga menyentil yang jadi bahan pembicaraan banyak orang. Malaysia yang menjadi tuan rumah sempat ingin menonjolkan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, bahkan berharap bisa mendapat pengakuan resmi dari UNESCO, seperti yang pernah disampaikan oleh mantan perdana menteri Ismail Sabri Yaakob. Namun, situasi berubah menarik ketika delegasi Timor Leste, negara termuda di ASEAN, justru menggunakan bahasa Indonesia dalam sesi sidang resmi. Momen itu sontak menjadi sorotan. Alih-alih bahasa Melayu yang diharapkan naik pamor, justru bahasa Indonesia tampil sebagai bahasa komunikasi resmi antar negara. Hal ini seakan membuktikan bahwa bahasa Indonesia bukan hanya milik satu bangsa, tapi sudah menjadi identitas kuat di kawasan Asia Tenggara. Penggunaannya meluas, bahkan diakui secara internasional sebagai bahasa dengan pengaruh besar di dunia pendidikan, diplomasi, dan budaya. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mencadangkan agar usaha memperkukuh kedudukan bahasa Melayu dibawa ke sidang kemuncak ASEAN ke-47. Beliau berkata perjuangan Malaysia dalam mempertahankan bahasa Melayu di rantau ini perlu diteruskan dengan pendekatan yang lebih menyeluruh di peringkat ASEAN. Beliau menekankan bahawa Malaysia sebagai pengerusi ASEAN pada tahun ini perlu memainkan peranan utama dalam memastikan bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa kedua ASEAN Katanya perbezaan istilah dan dialek antara negara seperti Malaysia, Indonesia, Brunei dan beberapa wilayah lain tidak seharusnya dijadikan alasan untuk bersaing. Amerika, Kanada, Australia, New Zealand, mereka menggunakan bahasa Inggeris. English. Amerika tak kata itu bahasa mereka Amerika, Amerika tak, Australia tak kata itu bahasa Australia Dia masih lagi, menyebut English sebab English adalah akar kepada semua bahasa walaupun cadapan, juta kata ataupun ini berbeza kata US, US banyak yang kita tengok berbeza dari segi, dari segi English balik tengok Netflix pun boleh pilih bahasa tu English English USA English Britain Jadi, they stay in English Jadi, betul -betul saya perpanahkan Asal-usul bahasa Indonesia ke mana-mana adalah daripada bahasa Melayu Kemudian, baru kita pakai bahasa Dia pakai bahasa Indonesia Jadi, tak sepatutnya menjadi polemik Menurutnya langkah pertama ke arah merealisasikan hasrat tersebut adalah dengan menubuhkan kumpulan bertindak di peringkat tertinggi ASEAN bagi meneliti dasar bahasa ASEAN secara menyeluruh dan mencadangkan pelan hala tuju jangka panjang yang komprehensif. Selain itu beliau turut menyeru agar kerjasama tiga negara utama penutur bahasa Melayu iaitu Malaysia, Indonesia dan Brunei diperkukuhkan menerusi usaha penyelarasan dan pembangunan serta mencadangkan pelaksanaan satu program tahunan dinamakan Bulan Bahasa Melayu ASEAN pada Ogos setiap tahun. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan simposium antarabangsa aspirasi bahasa Melayu SAABM kali keempat di Ibu Negara pada Sabtu. Bapa, saya sibuk dah bapa untuk rumah saya. Woi, saya menunggu dari pagi sampai sekarang Tidak ada yang datang Ya, saya tunggu di rumah Saya sudah jemput Jemput apa? Bahasa Indonesia Jemput Itu Saya akan di sini Bawa Jemput Bahasa Indonesia Agar kami you. Saya jemput Bahasa Melayu, I invite you. Ah. <laughs> Because I really don't understand Sebut in Melayu. I told Sebut, I have to be outside there waiting you for him to take me to his house. Outside juga Sebut, mana saya berdiri sini. Boleh nak jadikan Bahasa Melayu sebagai Bahasa Kedua ASEAN? Tapi persoalannya bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Yang ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Jadi bahasa Melayu versi negara mana yang akan jadi bahasa Melayu kedua ASEAN? Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhege-hege menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada beberapa, bukan beberapa, sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Dalam keadaan kita yang menyembah bahasa Melayu versi Indonesia. Apa kau ingat kerajaan Indonesia nak bersetuju jadikan bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa ASEAN? Eh memang taklah. Sudah tentulah mereka nak jadikan bahasa kedua ASEAN tu bahasa Melayu versi Indonesia. Bahkan mereka takkan setuju istilah bahasa Melayu tu sendiri. Mereka mesti nak tukar istilah tu sebagai bahasa Indonesia. Kedua, kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka Nah sekarang Kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia Singapura, Brunei Dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu Dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kadangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri. Apa kau rasa dia boleh dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham. Dia sudah tentu dah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris jatuh maruah kita. Jawab saya dua persoalan ni dulu. Lepas dah jawab, saya akan buat pula video kenapa Malaysia tak layak tuntut bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa kedua ASEAN. Sedar dirilah.